Terima kasih uh -huh. kepada anda semua yang yeah. terus bersama dengan Selamat Pagi Malaysia. Ceri-ceri yang hendaknya. Kalau yeah. sedang bersarapan tu pastikan sarapan anda sihat. Eh? Mm, uh, betul. Kerana apa? Lah ini yang kita nak bincangkan. Ya, yeah, betul. Untuk uh, yeah, badan sihat, semestinya kita boleh ataupun mm. mampu untuk mendermakan darah. Kerana kalau kita lihat sekarang ini, uh, di mana kita, sekiranya kita uh, derma darah, kita dapat menyelamatkan tiga orang ataupun tiga nyawa. Jadi, merupakan tanggungjawab kita bersama untuk sama-sama uh, menyelamatkan nyawa mereka di luasan yang memerlukan darah. Mm. Baiklah, dan kita akan berbicara tentang perkara ini iaitu bersama dengan kita di studio. Saya kenalkan Dr. Nur Nazahah Mahmud, selaku timbalan pengarah Pusat Darah Negara. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam. Hmm. Baik, Doktor. Seperti yang kami kongsikan tadi, Doktor. Dengan kita derma darah dapat menyelamatkan tiga nyawa. Jadi sebagai permulaan, mungkin Doktor boleh kongsikan dengan tindakan itu, semestinya kita dapat bantu ramai orang di luar sana. Silakan. Okey. Terima kasih kepada pihak RTM atas jemputan ni. Jadi hmm. saya mewakili Pusat Darah Negara lah dan yeah. juga Perkhidmatan uh, Perubatan Transfusi ya eh, uh -huh. dan juga KKM ingin memberikan penjelasan tentang hmm. beberapa perkara. Jadi soalan yang uh, diutarakan tadi adalah sangat penting yeah. uh, dan slogan itu juga lah yang kita war-warkan mm -hmm. uh, ke seluruh negara dari masa ke semasa. Derma darah selamatkan nyawa ataupun seperti yang uh, Sophie sebut tadi, uh, derma darah boleh menyambatkan tiga nyawa. Mm -hmm. eh? Sebab uh, dari slogan itu sendiri dia menunjukkan yang dema darah tu adalah sesuatu yang uh, sangat mulia, ya. Eh? A mm -hmm. uh, selain daripada perbuatan yang uh, amat mulia, ia juga adalah sesuatu yang a uh, sangat a uh, pentinglah kepada masyarakat. Ya. Yeah masalahnya rata-rata masyarakat kita ni kurang faham ataupun kurang arif bahawa sebenarnya darah itu sendiri adalah produk terapeutik seperti ubat-ubatan ya okay. sama seperti ubatan Uh, ianya adalah sangat penting untuk perawatan pesakit dan ada masanya ianya boleh menyelamatkan nyawa mm -hmm. bagaimana ini berlaku uh, saya nak beri sedikit penjelasan lah yeah. sebab uh, sesiapa yang menerima darah dan kita tahu uh, dalam Malaysia ini ada 700 ribu lebih yang uh, menjadi penerima darah mm -hmm. okay. Uh, ...sesiapa yang biasa menerima darah akan faham bahawa... ...sebaik sahaja darah itu uh, dikeluarkan uh -huh. uh, selepas penerimaan... ...kita panggil darah utuh. Okay. Uh, ianya boleh diproses untuk menjadi tiga komponen lain. Ya? Okay. Seperti uh, darah merah, darah kuning dan juga plasma. Uh -huh. Jadi kegunaan komponen darah ini adalah uh, penting... ...untuk contohnya perawatan penyakit-penyakit tertentu. Uh -huh. Dan keadaannya mungkin berbeza. Uh -huh. uh, contohnya... Ya. kalau dalam keadaan yang boleh kita katakan, boleh dijangka eh? penyakit seperti kurang darah yang kita panggil anemia hmm. okay? Okay. anemia kurang ya. darah kan, tetapi ya. punca kenapa ianya berlaku Aha. melibatkan pelbagai jenis uh, penyakit lah, okay. mungkin penyakit keturunan seperti yang uh, kalau Ridwan dengan Sofi pernah dengar talasimia, hmm. eh? mm -hmm. ataupun penyakit mm. seperti buah pinggang yeah. uh, dan juga penyakit kanser mm -hmm. namun uh, demikian uh, terdapat juga situasi yang kita perlukan dalam keadaan kecemasan. Uh -huh. Contohnya macam yang kita dengar tadi ya, eh? kemalangan jalan raya yang uh, mungkin dah. akan berlaku, kita Betul jangkakan dah. pada keadaan seperti musim-musim perayaan uh -huh. ataupun uh, wanita bersalin uh -huh. yang berada dalam keadaan uh, tidak bernasib baik dan mengalami uh, tumpah darah. Uh -huh. ataupun uh, keadaan di mana uh, berlaku kehilangan darah yang banyak semasa uh -huh. Uh, operasi ya uh, pembedahan yeah. jadi uh, dalam situasi berkenaan darah ini diperlukan dan komponen-komponen ini memang kita berikan kepada mereka dengan harapan ianya boleh menyembuhkan dan sekaligus menyelamatkan nyawa. Yeah. tapi perlu saya jelaskanlah. Mm -hmm. Kita perlukan darah tu, tapi kita perlu juga uh, memastikan bahawa mutu dan kualiti darah itu terjamin. Mm -hmm. eh? Darah dari segi kuantiti yeah. dan perkhidmatan tu perlu digabungkan dengan kualiti mm -hmm. bagi menjamin darah yang kita beri kepada pesakit itu adalah selamat mm -hmm. dan juga in a timely manner. Ataupun yeah. uh, maksudnya kita beri pada masa yang berdepatan mm -hmm. dalam keadaan yang kesediaan yang cukup. So itulah mm -hmm. maksudnya derma darah Selamat nyawa. Status ko oh, di isi. Malaysia, adakah bekalan darah kita mencukupi? Ah. Alhamdulillah, hmm. Ya, hmm. Uh, kita punya masyarakat ini sangat prihatin. Hmm. Uh, mendengar seruan daripada pihak uh, perubatan transfusi dan juga Kementerian Kesihatan Malaysia. Hmm. Jadi so far bila kita panggil masyarakat untuk tampil dan menderma, mereka akan datang dan tampil menderma, eh. Ya. Uh -huh. Jadi setakat ini kita nampak memang uh, kita punya bekalan darah tu boleh kata uh, alhamdulillah okey mm -hmm. tetapi kita macam lebih kepada uh, menggambarkan akan berlaku penurunan mm -hmm. dalam masa yang jangka yang terdekat. Okay. Keadaan ini uh, berlaku uh, mungkin disebabkan uh, pelbagai faktor dan ini bukan hanya berlaku di negara kita okay. malah juga di seluruh dunia. Mm -hmm. Dalam situasi pandemik contohnya dan kita nampak penurunan uh, kutipan darah itu amat nyata mm -hmm. kalau dibandingkan antara 2019 hingga 2020. Kita nampak mm -hmm. ada 12% penurunannya. Oh. Dan uh, itu yang dalam keadaan luar biasa kalau ada yeah. wabak. Dalam keadaan yang kita panggil musim kemarau mm. yang uh, selalu berlaku. Mm -hmm. Yang ini uh, biasanya kita akan uh, perasan kalau waktu-waktu perayaan. Okay. Okay? okay, Waktu perayaan memang kita happy kalau kalau ada Hari raya, ada Tahun Baru Cina kan? Ah uh, sebab kita ini masyarakat majmuk dan kita akan kadang-kadang tu uh, bercuti bersama uh, kalau walaupun ada setengah kaum tu akan meraikan perayaan tersebut Betul. tetapi dalam situasi berkenaan dan berlaku pula contohnya macam yang akan datang ni uh, Tambarushina uh -huh. dan pula cuti sekolah hmm. okey apa yang berlaku adalah kebanyakannya akan tertumpu kepada aktiviti berkenaan okay. jadi kami akan uh, kalau boleh ingin uh, sampaikanlah bahawa janganlah lupakan bahawa darah tu tak pernah cuti. Itu ha, betul. pun adalah satu lagi uh, slogan yang selalu kami bawalah. Ha, ha. Darah tak pernah cuti dan uh, pesakit sentiasa ada di hospital. Betul. Jadi dalam keadaan di mana darah bekalan darah sekarang okey yeah. tetapi dalam penurunan tersebut iaitu terutama grup A dan grup O eh kepada penerima darah yang grup A dan grup O okay. silalah tampil sekarang bantulah kami untuk meningkatkan uh, tabung darah mm -hmm. ya. itu antara bekalan darah yang berkurangan ya setakat ini ya doktor ya. ya. Okay, dan um, mungkin juga doktor boleh kongsikan siapakah uh, di luar sana yang mungkin layak sebenarnya tapi tak tahu jadi mereka tak tampil untuk menderumkan darah dan antara golongan yang layak dan tidak layak untuk menderma darah Baik. Um secara uh, keseluruhannya, secara uh -huh. amnya untuk menjadi uh, penderah ni adalah sangat mudah. Okey. Okey, satu kita kena pasang niat uh -huh, kan. Betul. Kita nak membantu contohnya pesakit-pesakit di hospital. Uh -huh. uh, jadi jadi untuk membantu tu okay. kita perlukan penderah yang sehat secara uh -huh. cara keseluruhannya. Tetapi terdapat juga beberapa kriteria umum mm -hmm. yang perlu dipatuhi. Okay. Sebab dalam konsep menderm darah itu, kami menekankan tentang kepentingan untuk penderm darah itu sihat mm -hmm. uh, supaya dia sendiri tidak uh, contohnya mengalami uh, komplikasi atau masalah mm -hmm. selepas penderm darah. Okay. Jadi ini termasuklah contoh kami akan uh, pastikan yang seseorang yang menderma itu uh, berada dalam lingkungan umur yang cukup mm -hmm. iaitu 17 hingga uh, 70 tahun. Ya. Yeah. Uh, makan Uh, beberapa jam eh sebelum okay. penemuan darah. Okay. Uh, tidur cukup 5 jam dan beberapa uh, faktor am uh, uh, um yang lainlah. Mm -hmm. Selain daripada itu juga kita ada uh, beberapa uh, soalan yang okay. perlu dijawab mm -hmm. uh, sebelum penemuan darah yang melibatkan soalan-soalan uh, contohnya ada tak penyakit you know. Okay. Uh, dan juga perkara-perkara uh, lain seperti uh, high risk behavior ataupun apa itu, aktiviti yang berisiko hmm. yang memungkinkan uh, transmisi penyakit daripada penderma kepada hmm. uh, pesakit. Jadi, kawalan tersebut dibuat untuk memastikan kedua-dua pihak iaitu penderma darah hmm. dan juga uh, pesakit adalah terjaga. Yeah. Okay? Jadi, kalau bercontohnya lagi, hmm. kalau Sofi kata tadi, ada mereka yang memang uh, teringin sangat nak menderma darah. Yeah. Alhamdulillah, kami memang amat uh, gembira lah, hmm. tapi tak boleh atas sebab contohnya beberapa faktor yang tidak boleh diterima. Eh. Yeah. Jadi mereka ini boleh tampil untuk membantu kami dan mm. KKM uh, merawat pesakit-pesakit dengan cara uh, contohnya menganjurkan uh, kempen dema darah okay. ataupun menggalakkan uh, ahli keluarga mm. ataupun ahli masyarakat Uh, yang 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 berdekatan uh -huh. ataupun kita ada contohnya uh, ada setengah institusi uh, keagamaan ataupun institusi uh, pengajian eh uh -huh. jadi kita galakkan dari segi itu untuk uh, tampil dan menjadi model kadang-kadang uh -huh. uh, pemimpin kalau dia sebut sesuatu benda tu orang lain akan ikut betul, uh -huh. uh, betul. jadi itu pun boleh peranan tu uh -huh. ah, itu jadi, pun cukup jadi, penting eh, peranan tu, yes. kan peranan doktor kan jadi dalam tempoh sebulan Uh, mungkin secara gambarannya berapa hmm. banyak bekalan darah yang kita perlukan dan sekarang dalam tempoh sebulan itu berapa bekalan darah yang kita ada okey secara puratanya lah hmm. uh, kami membuat sebab kami membuat analisis dan kami membuat uh, fokus mm -hmm. ataupun uh, penilaian eh? mm -hmm. dan uh, untuk menghitung berapa yang perlu uh, darah dikutip dan juga berapa yang perlu uh, keluar. Mm -hmm. Jadi secara analisisnya yeah. untuk satu hari uh, 2,000 darah diperlukan uh, di seluruh negara. Uh, untuk merawat sebanyak 1000 uh, pesakit. Okey mm -hmm. dekat lemba lembah Kelang ni sahaja lebih kurang 500 hingga 600 lah boleh kata secara purata kami perlu kutip. Dan ini adalah untuk pesakit-pesakit yang bukan sahaja di hospital kerajaan mm -hmm. tetapi juga di uh, hospital swasta. Mm -hmm. uh, selain daripada itu uh, untuk gambaran yang lebih jelas berapa contohnya aa, kutipan dalam sebulan eh aa, dalam sebulan lebih kurang dalam 50 hingga 60000 lebih kurang purata 50000 lah Uh, darah dikutip Okey. Uh, okay. Dan uh, sebagai contoh mungkin juga boleh boleh kongsikan um, sekiranya mereka yang telah pun menderma darah kan. Apa antara uh, mungkin kesan dia sebab kalau kita tengok kan mungkin ada ramai ataupun mitos yang mereka berkongsi luar sana lepas derma darah lapar sangat Ay, kan. Okey. <laughs> ha. Rasa yang sangat lapar, letih lesu mm. sebagainya kan. Jadi mungkin doktor boleh terangkan adakah benda itu memang sewajarnya berlaku ataupun sebenarnya itu hanya hanya uh, anggapan By kita salah. Terima kasih. <laughs> <laughs> Silakan. Macam Doktor? Kesan selepas uh. itu. Okey. Hmm. Uh, kalau nak bercakap tentang uh, mitos uh, okay. ini, ada uh. banyak. Okay. Uh -huh. Tapi kita berada di dalam uh, zaman yang you know uh, teknologi itu di tangan. Kan? Yeah, betul. Jadi saya ingin menggalakkanlah sebab mitos ada setengah tu memang sebelum mereka lagi dah wujud. Contohnya uh -huh. macam oh, wow. you know sebelum <laughs> you know zaman lama dah macam uh -huh. contohnya uh -huh. bila demen darah boleh naik berat badan. Uh -huh. Saya rasa uh -huh. kalau kita tanyalah kepada penderma-penderma darah tegar yang dah beratus-ratus kali menderma darah, mereka akan tidak bersetuju. Okey uh -huh. sebab bila menderma darah apa yang berlaku sebenarnya? Ah okay. tenaga uh, apa tu kalori. Aa, akan aa, apa tu hilang macam okay. lebih kurang bergantung kepada berapalah darah yang di Dembal akan dikeluarkan lah. dimedahkan nah okay. kalori akan kurang jadi untuk kita katakan bahawa dem darah akan naik berat badan menyebabkan kegemukan tu tidak tepatlah sebab kita faham juga yang faktor tersebut adalah pelbagai kan bukan yeah. setakat menembedarah betul aa, jadi mitos lain banyak lagi sebenarnya takut jarum hmm. dan hmm. dan takut darah tu habis kan aa. jadi macam kalau kita ni aa, dengan keadaan berat badan ni untuk menembara menembara satu bag tu okay. uh, rasanya tak ada masalah hmm. sebab dalam keadaan contohnya uh, berat sebanyak 45 kg mm -hmm. kita ada dalam lebih daripada 10 10 hingga 12 bag dalam darah kita. Okeylah. Oh. Jadi oh. kalau didermakan oh. satu beg tu saja insya-Allah masih cukup. Masih banyak dan, lagi dan, yeah, dan juga darah baru akan dihasilkan ah. untuk menggantikan darah yang telah didermakan. Paling optimum selemasa antara derma uh, kali pertama derma yang ha? kedua, berapa? Berapa lama? Ah, kalau saya contohnya lah, okay. saya nak derma untuk kali kedua bila? Okey. Itu bergantung kepada jenis penemaan. Okay. Kalau contohnya Ridwan mahu memulakan penemaan, kita akan mulakan dengan penemaan darah biasa. Mm -hmm. Jadi untuk penemaan darah biasa, darah utuh tu, yang darah merah tu, kita boleh selakan selama tiga bulan. Oh, okey. Okay. Next ha. is tiga bulan. Tiga bulan. Lah. bulan. Ha. Mm -hmm. Jadi untuk satu lagi penemaan darah yang kita panggil penemaan darah khas ataupun istimewa, mm -hmm. ataupun kita panggil juga ifresist, eh, mm -hmm. di mana dia ada special machine, Uh, yang akan mengeluarkan sama ada komponen plasma okay. ataupun platelet okey okay. dia warna kuning nanti yang oh. itu dia lebih berlaku ah uh, pendebaan tu boleh lakukan dengan dengan lebih kerap okay. tapi untuk menjadi contohnya pendebaan uh, istimewa ini, you kena go through kena uh, apa tu menjadi dulu pendebaan darah biasa untuk oh. kami membuat evaluasi tentang uh, sama ada sesuai atau hmm. tidak Ataupun untuk tidak. Oh, ya. masih maksudnya oh, bukan ada, semua orang eh ya? ada, ada ada beberapa ha. jenis pendermaan darah. Lah, kayanya -kaya. ya yeah, ya yeah sekali derma satu bag lah yes okay. itu adalah sesuatu yang biasa ha -ha. ha -ha. penemuan darah macam saya pun uh -huh. kita melakukan biasanya penemuan darah biasa dahulu uh -huh. tetapi jika sesuai uh -huh. ada beberapa kriteria dia yang kita perlu lihat dan baru boleh kita galakkan uh, untuk menjadi penemuan darah eferesis okay wow itu dia dan mungkin uh -huh. akhir kata daripada doktor kepada mereka luar sana untuk sama-sama kita uh, menderma darah dan ambil peluang ini dan tolak tepi mito mitos, -mitos itu semua sekarang tak. sekarang ni semuanya di hujung jari jadi tak adalah dah berapa ramai dah dalam 700,000 lebih hmm. orang penderma darah betul. doktor kan betul. jadi mungkin sedikitlah kepada saranan kepada mereka mm betul ha ya. jadi uh, adalah besar harapan kami uh -huh. saya mewakili uh, Kementerian Kesihatan Malaysia yeah. uh, secara amnya dan pusat darah negara serta semua tabung darah di seluruh negara uh -huh. ingin menyeru masyarakat uh, bersempena juga dengan kempen kami iaitu kempen uh, kempen Uh, ...menderma darah yang berlaku di uh, seluruh negara mm -hmm. untuk tampil eh, dan menderma... ...dan menjadikan uh, derma darah ini sebagai satu budaya yeah. dan juga uh, tanggungjawab sosial uh, kepada semua. Kerana jika contohnya kita telah melakukan aktiviti-aktiviti uh, agar hidup sehat yang lain... ...seperti menjaga pemakanan yang seimbang mm -hmm. dan juga yang sehat, mm -hmm. uh, menjaga tidur yang cukup... ...tidak merokok contohnya, jadi masukkanlah elemen untuk menderma darah ini... Dan uh, jadilah contohnya penumbuh darah yang uh, berterusan. Nah, eh? yeah. apa yang kita perlukan adalah bekalan darah yang berterusan mm -hmm. dan ini dapat membantu pesakit-pesakit uh, di hospital sama ada di kerajaan mm. ataupun uh, di swasta. Ya. Okay, jadi, ah dia. Dia. Uh, tepi darah mm -hmm. kalau anda ada ruang dan juga peluang kalau sihat tubuh badan, bolehlah menderma darah. Mm -hmm. Terima kasih banyak-banyak kepada tetamu kita pada hari ini Dr. Nor Nazrah binti Mahmud, Timbalan Pengarah 2 Pusat Darah Negara. Ya, uh, jadi ini masanya untuk kita berbakti hari hari Jumaat hari yang berkat uh, yeah. uh, salah satu sedekah elemen sedekah. Ya, yeah, ini pun antara sedekah juga betul. Di orang saya setuju sangat sebab hari ini kalau kita bersedekah pahalanya lebih lagi masya-Allah itu dia. Hmm. Dan sekali lagi terima kasih kami ucapkan pada doktor dan